This call is now being recorded. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, kita guna peluang yang ada selagi uh, pihak TMB tidak mematikan uh, bekalan elektrik ke kawasan Madam ni. Madam boleh buat kelas kecuali malam tadi tak tak, tak larat sangat. Okay, uh, untuk soalan uh, 2013 kertas 2, soalan nombor 10A ni Medi akan buat dua. Yang pertama, menggunakan pengiraan biasa. Seandainya pelajar tidak ada kalkulator jenis class RIS, kalau dia ada yang canggih macam tu, dia boleh guna dan Medi akan tunjuk cara menggunakannya. Okey, Medi akan ambil mungkin bahasa Melayu lah. Walaupun kadang-kadang Medi kekok juga term bahasa Melayu ni. Okey, dia kata macam ni, didapati bahawa 70%. Ha, kita berhenti sekejap dekat 70%. Kita ambil maklumat, itu adalah nilai probability 0.7. Ha, SPM dia memang 70%, memang itu adalah nilai probability. Medan sambung. Ha, murid dari kelas tertentu mendapat grade A bagi geografi dalam percubaan. Pemeriksaan percubaan SPM. Jadi dia nak ceritakan tentang 0.7 ini adalah uh, nilai yang gembira iaitu pelajar dapat grade A. Okey kemudian dia sambung jika 10 orang murid. Maksudnya dia bagi maklumat kepada kita iaitu maklumat bilangan sama dengan 10. Okey, di peringkat uh, tinggi kita akan tulis x bertabur secara binomial n kita 10 kebarangkalian dapat a adalah 0.7. Uh, kita tulis begitu. Kalau uh, peringkat uh, SPM mungkin tak tulis lah. Okey, kemudian Medan nak baca soalan A. tepat Lapan orang murid Mendapat grade A Dia cerita tentang uh, Senyuman juga eh? Sebab dia tak kata grade F ke grade C Tak ada Dia tetap menyatakan tentang grade A Okay Jadi Madam pun tukarlah dia kepada Madam ambil pen warna purple Ke barang kalian Dia kata Tepat lapan Okay Jadi yang pertama, kaedah pertama kalau pelajar tidak ada kalkulator canggih. Kaedah pertama, dia buat dahulu rumus sama dengan 10 C8 darab 0.7 kuasa 8 darab 0.3 lebihan dia tu sebab nak total jadi kita nak total dia jadi 10 So sini kena letak 2. Kalau pelajar tekan kalkulator sekarang benda ni, kalau ditekan, okey, dia keluar sekejap daripada situ eh, sekejap. Okey, kalau ditekan kalkulator 10 shift bahagi 8 darab 0.7 kuasa 8 darab 0.3 kuasa 2 dia dapat jawapan 0.2335. 0.2335. Ha, dia dapat jawapan ni kerana dia mengira satu persatu. Lebih kurang dia mengambil masa 20 saat lah. Nak, nak, nak kira semua guna kalkulator tadi kan lama. 10. Si, shift bahagi. Bakulah ruksi. Lepas tu nak tekan darab, lepas tu nak tekan kuasa. Lebih kurang 20 saat dia ambil masa. Tetapi kawan kita daripada Sarawak, dia dah praktikkan benda ni lama. Selepas dia tulis warna kuning, dia tak tekan kalkulator untuk mengira 20 saat itu. Okay? Ha, dia akan terus buat jawapannya begini. Tengok betul-betul, dia tekan kalkulator sekali lagi. Okay. Pelajar daripada Sarawak, syukuran. Hari ni dia tak masuk kot. Okey, cara dia tekan ialah mula-mula dia tekan menu. Dia ambil yang gambar bell shape. Kemudian dia ambil binomial tu nombor empat. Oleh kerana nombor kita cuma ada X sama dengan lapan. Jadi kita pilih variable nombor dua. Kita terus tulis nilai X kita. Okay, nilai X kita ialah lapan. Kita tekan sama dengan. Nilai N kita, kalkulator dia tak pandai nak buat huruf N kecil. N kita ialah uh, 10. Sama dengan. Okay. Kebarang kalian kita ialah 0.7. Kita tekan batas sama dengan. Tekan lagi sekali sama dengan. Terus dia bagi jawapan. 0.2335. Uh, it, itu yang dimaksudkan oleh Syukran cikgu dia ajar guna kalkulator. Jadi yang mana dah ada kalkulator baru, Mereka harap boleh praktikkan kaedah baru ini. Okay. Ah, yang dapat kalkulator baru, praktikkan. Yang belum ada, mungkin boleh lagi lah sebab baru dapat gaji ni kan. Ah, mungkin boleh lagi request. Saya tak ingat, ada pelajar yang request lah. itu saya, tapi saya kata dah habis. Ah, mungkin ah, pelajar tu boleh request sekali lagi lah. Okay. Ada soalan tak untuk tekan kalkulator dan kira secara manual? Boleh. Okey. So, eh uh, dah ada yang canggih guna yang canggih saja. Okey. Soalan seterusnya, dia kata tidak lebih daripada 8 grade A. Tidak lebih dari 8, jadi maiden declare dia ke barang kalian, tidak boleh lebih. Sama tak apa, tak boleh lebih je. Ha, jadi cara menulisnya begitu. Kalau pelajar nak senaraikan semua, kalau kurang sama dengan 8 ni, dia kena mula dengan nombor kosong. Tambah dengan, dengan nombor satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan. Jadi benda tu sebenarnya banyak. Kalau awak nak guna rumus, banyak. Jadi, uh, tapi kalau tak ada ikhtiar, silakan. Dah tak tahu dah cara, kiralah lapan-lapan tu. Bukan lapan, sembilan. Sebab termasuk nombor kosong. Okay, kalau dah tak ada ikhtiar, kiralah tak apa sebab kita ada kalkulator. Okey, siapa yang nak benda tu jadi pendek, Okey, benda tu jadi pendek, dia boleh tukar kepada satu tolak lawan kepada nombor ini. Yang pertama, kita ada X. Lepas tu tanda yang kuning ni adalah lebih kecil, dia akan bertukar menjadi lebih besar. Tanda yang kuning tu juga ada tanda sama dengan lawannya ialah tiada sama dengan so kat sini akan menjadi lapan sahaja. Okay, boleh terima kata? Ataupun macam mana cikgu di sekolah ajar, saya ikut je. Satu tolak nombor ataupun istilah yang cikgu ajar macam mana ni? Ataupun nilai semua sekali tolak nilai yang ini Maksudnya nombor yang itu Ialah 8 So yang ini kena ambil nombor 9 Dan satu lagi ambil nombor 10 Adakah cikgu awak ajar begini Ataupun macam mana Supaya senang di peringkat awak lah Kalau di peringkat media Media memang akan ajar satu persatu Macam tu Boleh Lawan kepada kurang sama dengan 8 Ialah nilai semua bila tunjuk, aa, ni ada satu K. Dekat K ni ada nombor 8. Dan kita sekarang nak mengira nombor kosong sehingga 8. Tapi kita tak larat nak kira 9 kali. Jadi nak senang cerita, kita kira dari depan sampai belakang ke barangkaliannya adalah 1. Kemudian kita tolak kawasan yang berwarna biru dalam kawasan biru, sekejap eh, tak berbekas. Ha, dalam kawasan biru ni, ada nombor 9 dan ada nombor 10. Sebab itu Madam buat, mula-mula Madam buat satu ini menunjukkan satu biji kek. Kemudian nak cari yang kuning tak mampu sebab terlalu banyak. Medak akan kira nilai yang biru. Nombornya ialah nombor 9 dan 10. Boleh Okey Kemudian Kita pun akan uh, Memasukkannya ke dalam rumus Sebanyak dua kalilah Satu tolak Sepuluh C Sembilan Darab Berapa dah tadi? Kosong tujuh Kuasa sembilan Darab kosong tiga Kuasa satu Kemudian tolak dengan 10 C 10 darab uh, darab 0.7 kuasa 10 darab 0.3 kuasa 0 okey seandainya pelajar nak cepat tetapi pelajar tak nak terlibat dengan benda-benda kalkulator -benda macam ni pun tak ada masalah terpulang cara cepat seterusnya ialah meletakkan 10 Okay. Shift bahagi uh, X darab 0.7 kuasa X darab dengan 0.3 kuasa N kita 10 tolak dengan X. Ha, kita boleh masukkan nilai macam ni. Okay, kemudian kita tekan button calculate. Awak masukkan nombor 9. Ha, dapat berapa jawapannya? Awak salin dulu jawapan tu. Okay. Ataupun kalau nak kira direct pun tak ada masalah. Satu tolak. Sepuluh shift bahagi sembilan. Darab 0.7 kuasa 9. Darab 0.3 kuasa 1. Tolak 10 shift bahagi 10 darab 0.7 kuasa 10 darab 0.3 kuasa kosong. Tekan je sama dengan. Awak akan dapat jawapan terus tanpa menulis setiap jawapan tu. Jadi jawapan akhir awak 0.8507. Ha, sama dengan 0.85 tujuh. Okey. Macam mana? Ataupun nak Madam bagi guideline tekan kalkulator? Okey. So tadi sebab ada satu nilai je, lapan saja kita boleh guna wireball. Sekarang ada dua ni. Yang pertama, uh, buat dalam bulatan warna biru. Yang pertama. Yang kedua, yang madam buat bulatan warna kuning. Dia ada dua. Ha, dia ada dua sekarang. So, kalau kita nak kira, contohnya nak mengira, satu tolak. Okey, katakan pelajar nak guna kalkulator, eh. Dia tekan menu, dia ambil nombor tujuh. Dia ambil binomial tetapi dia terpaksa ambil list. Ha, dia terpaksa ambil list. X awak yang pertama ialah 9. Yang kedua adalah 10. Betul tak saya buat? Eh? Okey. Hujan ha. pula dekat Kelantan awak. Betul salah ni, Dibah? Okay, saya dah baca eh. Saya jarang guna. Ah, tahu ni baru saya nak saya guna ni. Ah, apa dah kat sini dekat P ni. Saya lupa eh. Hmm. X kita 9, 10. Hmm, saya nak ke huruf P ni. Kalau contoh saya tak buat eh. Saya tekan sama dengan contoh. Ah, ha, Tak payah tekan ujung sana. Sepatutlah kerja tak pergi. N dia 0.7. Eh sorry. Mana nak naik semula. Ah ha, N dia ni 10. Sama dengan. P dia ni 0.7. Sama dengan. Ah ha, ni. Yang medan nak isi tadi tak dapat tu. ah ha, itu nilai dia. Jadi awak boleh tulis lah uh, semasa 9 tu jawapannya 0.7. 121 0.121 tolak semasa 10 0.02 82 Ah ha, macam tu Lepas tu kira manual gunakan kalkulator 1 tolak 0.121 tolak 0.0282 Awak akan dapat dia lari sedikit. Ha, 0.8508. Ha, bila dia lari macam ni lah yang menyebabkan Madam takut sangat nak guna kalkulator. Ha, takut. Ha, kalau wearable tak apa, dia seketul dia je. Ha, kalau dia melibatkan uh, list, dia lari sikit nilai hujung tu. Ha, so kalau ikutkan cikgu sekolah awak, dia marah. Tak digit yang keempat tu lari. Dari segi senang guna kalkulator memang senang terus dapat jawapan. Ha, contohnya awak nak tahu yang ke uh, kat sini awak tekan enter. Sekejap eh saya nak isi balik. Okey eh eh. Okey contohnya 8 sama dengan 9 saya buat. 10. Okey saya tekan sama dengan Sepuluh kosong petujuh sama dengan, itu dia. Di kosong dua tiga tiga empat. Sedangkan kalau kita kira manual dapat kosong Ah, dua tiga tiga lima. Itu yang medan takut. Okay. Aa, kalau yang list medan cukup takutlah sebab dia lari sedikit. Kalau wearable beres. Boleh eh? So ada pro and cons nak guna kalkulator untuk tajuk ni. Kalau rasa-rasa tak sempat sangat nak guna kalkulator tapi hati-hatilah. Okey hati-hati digit yang di hujung. Okey. Ada soalan tak untuk soalan nombor 10A? Uh, kalau tak ada, Madam nak masuk 10B. Ha, bunyi bising sikit kan eh, sebab hujan lebat sekarang. Boleh? Mari masuk 10B. Okay, so kita tengok 10B sekarang. Pun boleh guna kalkulator. Nilai lari tu memang adalah sikit-sikit tu memang adalah. Okey, soalannya nilai grade purata terkumpul bagi penuntut tahun akhir di sebuah universiti mengikut taburan normal. Dia dah mention normal. Min 2.6, sisihan piawai 0.25. Dia dah bagi dah. Okay. Jika seorang penuntut dipilih secara rawak, cari kebarangkalian, min dia tu ialah lebih dari 3. So kita buat kebarangkalian X tu lebih dari 3. Apabila kita buat tajuk tentang uh, normal, normal tidak membenarkan nilai X. Jadi media kena tukar dia menjadi Z ke barang kalian. Z besar dari 3 tolak dengan 2.6 bahagikan dengan 0.25 ah ha, itu jalan kerja dia mula-mula nak kena tukar x menjadi z okey bila me uh, tekan kalkulator okey me keluar dulu daripada sini keluar dulu okey pecahan 3 tolak 2.6 per dengan 0.25. Mereka dapat nilai di situ adalah 1.6. Jadi kebarang kalian, okay, kebarangkalian, Z lebih besar dari 1.6. Okey, sekarang Meda nak baca table. Table ataupun kalau uh, Syukran dia suka guna calculator. Okey, Meda tunjuk cara baca table 1.6. Dia mudah sangat-sangat. Kalau baca table pun sekejap je. Kenapa pula keluar ni? Sekejap eh. Okey. Mana table saya tadi? Ah ha, ni. Saya mencari nilai 1.6. Ah ha, ni 1.6. Saya kena baca nilai ni. Kerana nilai di atas ni adalah nilai kosong. Ah ha, 1.6 tambah dengan kosong. Ah, ha, jadi 1.6 juga. Jadi madam baca nilai ni, jadi jawapan kita yang tadi ialah 0.0548. Ah ha, mudah. Tak payah nak tekan-tekan kalkulator -tekan pun tak apa. Mana jalan kerja tadi. Ah ha, ni. So bila madam rujuk table terus dapat jawapan iaitu 0.054 lapan. Straight to the point. Okey, media buka kepada soalan sama ada pengiraan ataupun nak tengok table. Ha, silakan. Supaya kita tak rasa benda tu susah. 0.5 Eh, saya salah baca eh? Ah, ha, ni ni. Sebab nilai dia tu titik. Ah, ha, titik tu uh, Danish. Dennis. Titik tu maksudnya kat depan dia ada kosong point. Sebab kalau tajuk ni selepas titik tu memang four decimal places. Tajuk normal ni. Okey, ah ha, uh, kosong point 0548. Haa selesai kita ha, Nasib baik Danish bagi tahu Kalau tak kawan-kawan pun salah baca Okay dia tak tulis kosong kat depan Sebab buku tu uh, kecil dah Kalau dia tulis lagi kosong point tu Alamatnya tak muat lah Table tu dalam satu A4 Okay so Madam dah dapat Jawapannya ialah Kosong poin kosong lima empat lapan Okay tu selesai Kalau ada soalan silakan Madam tak kisah Ah, tajuk yang ini memang Madam dah study awal sebab so, pelajar Madam pun ah, memang dia belajar tajuk ni lah. Ah, kalau tajuk ha, ah, vektor ah, memang Madam mengaku kalah lah. Vektor saya tak tak mahir sangat. Tak mahir untuk terang. Kadang-kadang kebarangkalian pun saya speechless. Nak terang macam mana tu speechless eh. Kira untuk diri sendiri lepas tapi nak menerangkan tu tak boleh. Okay. So, Madam uh, paste soalan di sini sebab nak kira. Eh? Okay. So, kita tengok soalan seterusnya. Soalan macam jenis macam ni memang dia keluar lah. Kalau dekat pelajar saya, saya suka kata ni soalan bocor. Supaya dia study. Okay. Jadi, untuk soalan ni dia kata... Ijazah akan dianugerahkan kepada penuntut akhir yang memperolehi min PNGK dia melebihi K. Jika 85.9 eh sorry 89.5% berjaya maksudnya media kena buat kebarangkalian x lebih dari k adalah 89. itu adalah 0. 8950. Mende kena tukar ayat tu daripada bentuk persen menjadi probability. Ah sampai situ jelas. Mende translate ayat tu dulu. Melebihi k. Mende lebih besar dari k. Lepas tu dia bagi dalam bentuk persen, itu adalah nilai kebarangkalian. Okey, kemudian seperti biasa, Madam bagi tahu tadi nilai x tidak diterima. Okey, nilai x tidak diterima dan Madam buat sedikit lakaran. Okey, sedikit lakaran. Madam nak suruh keluasan tu besar, Madam terpaksa Okey, Madam terpaksa letak nilai k tu di sebelah sini. Okey, medan terpaksa letak nilai K di sebelah kiri dan medan kena tahu bila dia berada sebelum nombor kosong, dia adalah berjenis negatif. Sebab kita tulis dia sebelum nombor kosong. Kemudian, kenapa medan letak K tu di sebelah negatif? Kerana kawasan berlorek sekarang ni, keluasannya adalah 0.8950. Keluasan yang berloret. Seandainya, ya ini memang Medan dapat pingat emas hari itu. Ya ini. Okey. Seandainya Medan letak nilai di tengah ni kosong, kalau Medan letak K ni di sebelah kanan selepas nombor kosong, ikan ni, kawasan belore ni adakah dia logik bersamaan dengan keluasan 0.8950 ha, benda ni yang pelajar kena fikir semasa buat soalan ni ha jadi sekarang awak nak terima dia belah negatif ke belah positif kedudukan k itu ah ha, daripada gambar rajah madam tu ha, nak pilih negatif ke positif Okay. So kita akan memilih belah negatif. Okay. Jadi oleh kerana dia tu belah negatif. Awak tengok betul-betul eh. Uh, kawasan dia tu. Kalaulah di sebelah yang berlorek itu nilainya kosong poin macam tu. Jadi medium boleh tulis semua sekali satu tolak kosong poin lapan lima kosong. Jadi kawasan yang tidak berlorek tu sebenarnya 0.105. Ah ha, nilai di sini ialah 0.105. Kawasan yang berlorek warna hitam ni kita tak boleh baca dalam buku statistik awak. Sebab buku awak nilainya tak tak lebih dari 0.5 tetapi nilai kita dah lebih dah 0.5 ni jadi Madam tak tengok kawasan ni berlorek. Madam nak tengok kawasan warna biru ni. Ah ha, kita tengok kawasan warna biru. Okey sekarang kawasan warna biru okay, adalah kebarangkalian X kurang dari K. Kerana kalau kita buat besar dari K, kita dapat nilai yang tiada dalam buku step. Okey. Okey, harap ada line lagi eh. Okey, kalau awak ambil kawasan biru, awak kena terima kebarangkalian awak adalah 0.105. Boleh ke? Ataupun kat mana rasa susah? Okey, mula-mula Madam nak tentukan K duduk belah kiri atau kanan dengan mengikut logik di mana keluasannya 0.890 dan akhirnya Madam dapati dia berada di sebelah kiri. Oleh kerana dia berada di sebelah kiri, kemudian kebarangkalian ini tidak ada dalam buku statistik. Jadi Madam terpaksa ambil kawasan yang kecil okey tapi walaupun kita ambil kawasan yang kecil nilai k tetap ada dalam pengiraan okey seterusnya madam mematuhi tajuk normal dia tak suka nilai x jadi madam nak tukar dia jadi z okey madam tukar dia akan jadi k tolak min min kita tadi 2.6 manakala sisihan piawai 0.25 keluasan yang biru itu bersamaan dengan dia berada pada kawasan negatif Medan letak dulu negatif dan sekarang ni Medan nak baca nilai yang kuning ini dalam buku statistik 0.105 Meda akan ajar juga guna kalkulator nanti tapi yang ini kena basic ni kena dulu 0.105 median akan rujuk buku stat. Okey, cara nak carinya cari belah dalam. 0.1 0.1, Ah ha, ni 0.1 0.1 0.1 Tapi median cari kat belakang tu 50. 0.1 ah ha, ya ni. Medan buat warna biru eh. Warna biru. Ah, ha, yang ni. Yang ni dekat. 0.105 tetapi nombor 6 ni memberikan masalah. Ha, nombor 6 tu memberikan masalah. Jadi kita perlu tolak. Ha, sebab table yang atas tu tolak. Eh. Kita perlu tolak 6 tu. Okey, Madam nak tolak 6 ni. Selesai masalah. Semasa berada di sini, 0.105 tu kita nak tapi 6 tu masalah. Kita ambil dulu bacaan di situ. Bacaannya ialah 1.2. 1.25 1.25 Oleh kerana kita buat nombor 6 Ah, ha, kita buat nombor enam. Kita baca nilai di atas. Eh, tak gerak. Ah, ha, baca nilai di atas. Tiga. Jadi jawapan kita ialah 1.253. Boleh ke cara baca table tu? 1.2 di sebelah sana. Kemudian madam nak nyahkan nombor 6, madam terpaksa tolak dan baca di atas. So dapatlah 1.53 Medan letak di sini Tapi no, negatif tu kena letak 1.253 ha, Lepas tu medan pun tekan kalkulator macam biasa 0.25 Darab Negatif 1.253 Lepas tu medan tambah dengan 2.6 Okay so kita akan dapat dua dua lapan tujuh. So, Meda dapat K, Meda, ialah dua dua lapan tujuh. Okey, Meda buka kepada soalan sebelum kita try menggunakan, uh, sebelum kita try menggunakan kalkulator. Kat mana rasa tak okey, silakan. Ha, uh, target ni memang tinggi lah. Okay, memang tinggi. Saya, saya faham. Cuma uh, sebab kita dah hasilkan inovasi kulit siput ni, uh, tu yang medan kadang-kadang medan perkenalkan kepada pelajar. Manalah tahu awak punya koheren dengan saya punya koheren ni, eh? kita punya frekuensi, kita punya resonan sama jadi mungkin awak terminat cara saya ke manalah tahu kan. Uh, at least sebelum ni dapat markah sikit, kita top up lah lima markah lagi. Ha, kita sikit-sikit. Okay, kita try guna calculator. Okay, kita try guna calculator. Saya pun tak pernah try lagi. Nak ajar dah pelajar saya nanti ni, sen depan. Saya start satu satu mengajar pelajar saya nanti. Okay, tengok eh, saya try. Menu, saya pilih uh, nombor tujuh. Kemudian saya pilih nombor tiga tu awak. Inverse normal. Inverse normal nombor tiga. Area dia bagi 0.8950. Dia punya nilai sisihan piawai 0.25. Nilai min dia ialah 2.6. Tekan je sama dengan. Eh, salah Sekejap eh Salah mana? 0.895 Betul tak ya? Sekejap eh, saya tekan lagi sekali 0.105 saya teraya ni Sama dengan 0.25 Betul Lepas tu satu lagi nilai uh, 2.6 Ah, Okey, dah betul dah Sorry, saya salah tekan Okay, saya dah baca lagi sekali. Saya try, uh, saya ajar lagi sekali pelajar. Okay, semula eh. Sebab saya tadi saya masuk nombor yang uh, lebih daripada 0.5 dia tak boleh lah eh. Saya pun lupa. Okay. Tekan menu. Tekan nombor 7. Kalau tak nak gerak keza ni, tekan nombor 7. Ha, dia pergi terus nombor 7. Jangan titik-titik-titik ha, macam tu. Ha, kalau dah biasa, tekan je terus nombor. Saya, oleh kerana soalan dah bagi luas tetapi luas yang asalnya melebihi 0.5 bila dah tukar jadi nilai lain so nak guna inverse area yang baru kita ialah 0.1050 kita tekan sama dengan yang tau g ni sebenarnya adalah nilai standard deviation nilai sisi hampir y iaitu Manakala nilai U tauge tu sebenarnya adalah nilai min Itu 2.6 Awak tekan sama dengan Bila awak tekan sama dengan ni dia bagi jawapan Jadi seperti yang Syukuran kata tu Kita tak payah pun susah-susah tengok table Itu masuk kawan kita dari Sarawak Jadi awak dapat jawapannya 2.2866 Boleh? Haa Guna tangan dah bagi, guna kalkulator pun dah bagi. Harap boleh menolong awak lah untuk menyemak jawapan. Jawapan ni memang awak kena semak sebabnya awak mungkin akan buat kesilapan di sini. Awak lupa letak tanda negatif. Okey, awak lupa letak tanda negatif. Apa kesannya kalau awak lupa? Okey, apa kesannya kalau awak lupa? Awak tengok eh. Kalau awak buat K tolak 2.6 per dengan 0.25 awak terlupa buat negatif tu. Kita tengok eh awak dapat k berapa. Okey. 0.25 darab dengan 1.253 tambah 2.6. Awak akan dapat jawapan 2.91. Hak mula-mula kita dapat tadi 2.913. 2.913 Okay Dan bila awak tengok lakaran kita Nilai min kita tadi 2.6 Nilai di sini 2.913 Okay Kalau pelajar memilih di situ Kawasan berwarna biru ini tak mencukupi 0.8950 Jadi yang ini adalah salah ha, Senang je nak tahu salah ke betul Boleh ha, Sebab kedudukan nilai K tu Mesti berada di sebelah sini Kalau dapat 2.9 Dia dah berada belah kanan Automatik dia salah ha, Ini antara soalan yang kita tahu Dah skema jawapan dia sama ada guna kalkulator ataupun guna logik akal ada dua. Okey, saya buka kepada soalan yang nak bertanya soalan yang memberi tentang area kawasan belore. Okey, silakan. Boleh? Okey. So uh, tadi Madam dah letakkan jawapan uh, untuk uh, yang ini baru soalan 10 tahun 2013. So nanti sebelum besok tu mungkin awak boleh study dulu untuk 2014 Madam buat nombor 25 kemudian kertas 2 Madam buat nombor 7. 7 pun dia ada banyak. Okay uh, boleh baca dulu yang soalan seterusnya madam tak sempat buat lagi sebab madam tahu kalau soalan ni memang satu tak sampai satu jam ni kita boleh bincang sikit saja ha, the rest nanti kita akan sama besok boleh